Tular satu video memaparkan seorang lelaki merosakkan sebuah kereta dengan membaling batu memecahkan cermin. Kes kianat merosakkan harta benda awam tersebut dikatakan berlaku di Bandar Baru Sentul berhadapan sebuah sekolah. Kejadian dikatakan berpunca daripada kereta tersebut diletakkan secara sengit menyebabkan suspek mengalami kesukaran untuk meletakkan keretanya di sebelah. Bagaimanapun, warganet menasihatkan agar individu tersebut tidak menggunakan kekerasan kerana tindakan itu boleh dipenjarakan jika sabit kesalahan kianat dan merosakkan harta awam. Kita orang kot. Cabut. Bye, makcik.